Jabatan Imigresen JIM Kuala Lumpur melumpuhkan sindiket menggunakan warga asing dan kanak-kanak menjalankan aktiviti mengemis sekitar ibu negara dalam serbuan di Jalan Sultan Azlan Shah malam tadi. Lebih menyedihkan, bayi dan kanak-kanak berusia antara 10 bulan hingga 6 tahun diberikan ubat batuk untuk ditidurkan sebelum dibawa mengemis sekitar Jalan Caukit, Jalan Masjid India dan Jalan Sentul pada waktu pagi. Perbuatan itu dipercayai didalangi seorang warga Pakistan yang fasih berbahasa Melayu dengan cuba meraih simpati orang ramai sekaligus meningkatkan pendapatan mereka hasil mengemis. Taktik itu terbongkar selepas JIM menyerbu sebuah bangunan rumah kedai 4 tingkat kira-kira 9 malam tadi dan menemukan beberapa botol ubat batuk di kediaman disewa warga asing terbabit. Difahamkan bangunan rumah kedai itu turut dijadikan penempatan untuk warga asing dari Pakistan, Indonesia dan India. Dengan kadar sewaan RM800 sebulan, didiami kira-kira 8 individu dalam satu bilik kecil, termasuk beberapa kanak-kanak. Serbuan turut berjaya membongkar sindiket pemalsuan dokumen pasport yang berselindung di sebalik perniagaan kedai dobi, alat telekomunikasi dan kedai gunting rambut. Hasilnya, seramai 77 warga Pakistan ditahan, membabitkan 44 lelaki, 22 wanita, 11 kanak-kanak selain seorang wanita Indonesia, seorang wanita India dan seorang lelaki tempatan berusia lingkungan 10 bulan hingga 59 tahun.